baru menyatakan kepada rakyat apakah sasaran mereka. Tuan Yang Dipertua, minta laluan Mohd. Semalam Yang Amat Berhormat Perdana Menteri, saya dah tahu tentang indeks rasuah. Jelutong minta laluan. Jelutong minta laluan. Jelutong. Hasilnya. Saya boleh ke Mohd tolong memberi makasih untuk speaker. Saya nak mengetahui tentang indeks rasuah ketika Barisan Nasional memerintah berbanding dengan indeks rasuah sekarang. Boleh memberi perbandingan ulasan tentang perkara itu. Indeks rasuah international rating. Silakan. Dia soalan indeks negara ni, tanyalah pada menteri. Ini pembangkang. Kalau nak jadi pembangkang, sebab anduk belah sini. Bukan, Yang Berhormat. Ketika itu, Yang Berhormat, okay, anda di sebelah sana. Lutong, duduk dulu. Ya, anda ketua penerangan UMNO ketika itu. Boleh memberi penerangan tentang indeks rasuah Barisan Nasional ketika itu. International begitu rating. Juga berhubung dengan perkara-perkara seperti kadar inflasi. Kerajaan bertukar pada saat kadar inflasi pada kadar 1.4%. Apakah dasar kerajaan yang baru untuk mempertahankan dan mengawal situasi inflasi? Tuan Speaker, saya masih lagi minta penjelasan tentang indeks rasuah. Indeks rasuah ketika Barisan Nasional duduk. Memerintah. Adakah... Kalau berani, tolong jawab tentang indeks rasuah. Jelutong meminta, kalau berani, minta. Laluan tidak diberi, Jelutong. Saya okey, jawapannya mudah saja. Kalau nak tahu indeks rasuah, tanya bekas Ketua Menteri Pulau Pinang yang didakwa oleh kes rasuah. Mana? Tuan Yang Dipertua. Tuan Speaker, apa ada kena mengena? Tuan Yang Dipertua. Dia tak beli. Yang Berhormat Ketua tak beri laluan. Jadi sila duduk. Tuan Speaker, saya mohon untuk satu ruling memandangkan kes yang Berhormat Ketua katakan tadi masih dalam mahkamah. Boleh beliau tidak Aturan mesyuarat itu agak mudah untuk difahami. Yang berbahas itu hendaklah memberi laluan. Jadi jangan cepat sangat berhujah sebelum laluan diberikan. Adakah Yang Berhormat Kateris memberi laluan? Ya, silakan, teruskan. Saya beri laluan kalau perkara-perkara yang ada standard. Kalau low class, no way. Tuan Yang Dipertua, masa berjalan. Tuan Yang Dipertua, isu rasuah low class. Soal perpindahan. Tak malu ke isu rasuah low class? Daripada satu kerajaan. Lihat cermin muka sendiri. Isu rasuah negara low class. Is this your... Jelutong, kita kena ikut aturan mesyuarat. Keterih sedang berbahas. Saya telah membenarkan Jelutong menyatakan apa yang disuarakan tadi. Keterih telah memberi jawapan walaupun tidak memuaskan kepada Jelutong, ya, tetapi kita ikut aturan mesyuarat. Akan wujud mungkin kesempatan di pihak sini untuk membangkitkan perkara-perkara ini, tapi untuk masa kini saya ingin Keterih meneruskan sebab kita kesuntukan masa. Baru pagi tadi kita telah panjangkan masa berbahas sampai pukul 9. Jadi teruskan, Keterih. Terima kasih, Yang Dipertua.